Tuk. Hai. Mana bos dia itu mana alat apa kena baru tu? Dia dor lagi lo ya. Lastik dulu ni ke sini kan? वो कुछ देखा था पक्षी मात्र कुछ नहीं है भाई तेरे Saya gupsi paka. Jera biar. Thank you.
एक्लै अस्ति ऊ आएको थियो बुधै आएको थियो सँगै बुधै हिजो अस्ति नै फर्क्यो ल।